Hai, saya Fadlan Hazim. Hai, saya Adiba Yunus. Saya ingin mengucapkan selamat hari bapa kepada semua bapa di Malaysia dan seluruh dunia. Saya juga nak ucapkan selamat hari bapa kepada ayah saya, Muhammad Yunus bin Darus. Terima kasih sebab telah berkorban untuk saya dan juga untuk adik-beradik. Dan selamat hari bapa juga kepada semua bapa di seluruh dunia dan kawan-kawan yang dah jadi bapa, baru jadi bapa. Selamat hari bapa. Dan tak lupa juga saya ingin mengucapkan selamat hari bapa kepada David Teo. Ya. Yeah. Bos kami. Happy Father's Day. Happy Father's Day. David Teo.